Okay. Okay. Hari ini saya nak bagi tahu macam mana kita nak prosedur untuk hantar invoice kepada mana-mana company sila apply lah. Sila gunakan prosedur ini. Okay. Sila gunakan prosedur ini. Kerana banyak kes berlaku. Cara menghantar invoice. Salah. Dan kita bertemu masalah untuk mengutip hutang. Apabila mahu mengutip hutang. Ya. Yeah. Okey. Langkah-langkahnya pertama kita kena tengok invoice daripada supplier kita. Semua supplier invoice kita, contohnya mana-mana Visard ke SJIS semua. So lepas tu verify semua benda tu. Aha. Verify benda tu semua betul ke tak information tu. Lepas tu kita buat invoice kita dan dengan supporting document kita hantar kepada manager. Aha. Untuk dapatkan verification approval. Untuk dapatkan kelulusan. Aha. Untuk dapatkan kelulusan, lepas tu kita hantar kepada yang pada siapa? Client. Pelanggan. Client, pelanggan. Hantar kepada pelanggan. Aha. Lepas tu kita dapat duit tu je. Lepas tu kita kena call banyak kali lah dapat duit. Okay, sila gunakan langkah-langkah ini untuk penghantaran invoice. Sekian, terima kasih. Okay, bagus.